Can set go. Can set go. Can set. Main yang kayu sobat. Kita jalan-jalan macam ni sobat. Ya, ada sungai. Sungai macam tu sobat. Sungai macam tu sobat. Mari-mari lah. Macam tu lah. Okay, boleh. Boleh cancel macam ni. Lepak-lepak tu, makan-makan. Tu tadi nak kat ni mai. Jalan-jalan kat bawah ni. Dah selak tu. Jalan lagi kat atas ni. Dia pakai dia mandi. Ya, jangkat lah, jangkat. Okey, macam tu lah view dah. Tu ramai duduk dalam tu. Oh, pakai duduk pantai lah. Ini pakai ada lipat lah. Lepas lalu kat bawah ni. Lagi makan sate lah ni. Right lah. Okay, macam tu lah tu. Ada tempat-tempat dia.